tiba sangat. Kau ni betul ke tak ni? Didi, oh Didi, oh Didi, possible, oh Didi. Cuba je. Sekejap tu. Kau kicap. Kau kicap, aku tahu kau carul tira. Dia tak makan pedas. Baby, baby. Macam-macam. Orang nampak semua double chin. Jawline. Ah, gitu. Orang jadi ni lah, forensik psikologi. Wow. Hebat tu. Hebat. Dia nak pegang. Dia nak try pegang. Oh, nak pegang. Jangan. Shoo. Bukan pistol. Bukan. Bukan pistol. Salih kulit. Kenapa salih kulit? Malu lah. Oh, deep ni. Okay, sekejap aku dah record dah. Ada garam. Fokus tak? Jangan lewat dia. Bayar. Mohon buka hotspot. Lambat. Today we want to go. Kenapa kia? Tadi kamera tu ke tepi tak? Tadi. We want to go to karaoke, guys. Karaoke, let's go. Let's go. So this is my outfit for today. Kenapa dengar earphone kau? Aduh, jalan. Abang boleh, abang boleh.
Kau nak solo? Bye. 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 Jangan ke mana dah, guys? Ada. Ada tu. Bye, Wadah. Bye. Wadah. Bye. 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 Papa. Bye. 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 Bye, Wadah. Bye. Bawa lah lighting. Bye.